Perfect. Yo gang, selamat datang ke episod pertama kita di siri Sejarah Video Game, yang mana kita akan berborak pasal game-game yang bersejarah dari zaman 80-an sampailah sekarang. Saya, Cikgu Angah, akan terangkan satu persatu kenapa semua game ni adalah sebahagian dari sejarah kita sebagai gamers. Hari ni, jom borak pasal Final Fantasy, satu game yang legend. Untuk background, tahun 1987, Square, sebuah company Jepun dalam masalah duit gila. Nama ketua dia adalah Hironobu Sakaguchi. Bos kreatif di Square kena buat game nak selamatkan company. Sakaguchi yang tak confident nak buat game action, tiba-tiba cakap dia lagi suka cerita yang ada action dan ada adventure. Dia ambil ilham daripada game-game seperti Dragon Quest dan Ultima. Dia terjah buat game dengan peta yang luas gila dan story yang best. Jadilah game Final Fantasy keluar untuk Famicom ataupun Family Computer System pada 18 Disember 1987. Sakaguchi jadi pengarah. Watak dia kena design oleh Yoshitaka Amano dan muzik dia dikompos oleh Nobuo Uematsu. Final Fantasy cerita pasal 4 pejuang cahaya Warriors of Light yang nak selamatkan dunia diorang daripada kejahatan. Cerita dia involve ambil 4 orbs. Waktu tu tak panggil lagi kristal, dia panggil orbs. Nak kena lawan 4 musuh yang dia nak hancurkan dunia. Lepas tu, long story short, climax dia, final boss dia iaitu Chaos tercipta daripada boss dia yang pertama iaitu Garland. Lepas kalahkan Chaos, hero-hero ni balik rumah. Ending dia kisah epic akan menjadi asas kepada siri Final Fantasy yang pertama. Perfect. Jadi pasal watak-watak pula dalam game, Final Fantasy adalah game pertama yang introduce kita dengan watak yang pelbagai jenis. Setiap player boleh bagi nama watak diorang, tapi ada 4 huruf je. Basically kita main satu daripada 6 jenis watak ataupun jobs yang kita boleh pilih, iaitu White Mage, Black Mage, Red Mage, Thief, Fighter. Fighter akan jadi Warrior, Black Belt, lepas tu akan jadi Monk. Ada 30 kombinasi grup yang berbeza. Ini bukan game biasa bro. Watak-watak ni kena fight untuk duit dan juga experience. Duit kita panggil sebagai guild. Naik sampai level 50. Ada satu sistem unik. Player boleh naik taraf watak daripada White Wizard, Black Wizard, Red Wizard, Ninja, Knight dan Master. First time dalam RPG bro. Buat game lagi power, boleh guna spells dan juga equipment yang lain. Perfect. Cerita pasal penerokaan dunia game ni, Final Fantasy mempunyai peta dunia yang luas gila dengan 3 benua besar. Ada gua, ada istana, ada juga bandaraya. Main control party kita explore dunia guna boat, guna canoe dan paling best, pakai airship, kapal udara. Pasal combat, Final Fantasy bukan main-main bro. Kalau game lain tunjuk combat dari first person, ni dia letak hero kat satu side dan lawan dekat satu side yang lain. Senang cerita, kita boleh tengok siapa serang siapa. Perfect. Animasi combat dalam game ni walaupun simple, tapi masa tu tahun 80-an memang terbaik lah bro. Grafik dalam Final Fantasy ni bukan calang-calang. Game lain satu lawan satu, tapi game ni boleh lawan 9 jenis musuh secara random. Animasi combat dia mungkin nampak primitif lah sekarang tahun 2000, tapi masa dia release tahun 80-an, dia punya memang cutting edge bro. Grafik dia tunjuk peta dunia, gua semua visually appealing. Lepas dapat kapal udara atau airship, boleh explore semua tempat tanpa musuh ganggu kita. Best gila rasa freedom dia. Perfect. Final Fantasy mempunyai suara soundtrack yang mantap bro. Ada 20 lagu yang main sepanjang game. Muzik dia dibuat oleh Nobuo Uematsu. Lagu-lagu ni bukan main, dia ikonik. Lagu time title screen, time menang battle, time pembuka menjadi anthem untuk
whole franchise sampai sekarang masih dimainkan. Muzik ni bukan bagi filler game. Walaupun game susah tapi lagu dia punya catchy, dia boleh jadi an unforgettable RPG. Jadi kesimpulannya, kejayaan Final Fantasy walaupun awalnya struggle dari segi kewangan tetap menjadi permulaan siri RPG yang legend dan membuka pintu untuk inovasi dalam storytelling, watak dan mekanik permainan. So, what do you guys think? Stay tuned gang, ini baru chapter 1 dalam sejarah untuk video game RPG. Banyak lagi chat, cerita best nak kongsi. Kita jumpa lagi next time. Perfect.